Baiklah, Alif, jom kita mulakan Islam malam ni dengan berita yang menggembirakan mengenai pelakon Ummi Nazeera yang telah bernikah pada 23 Julai yang lalu, Alif. Yes, dan majlis persandingan dia 2-3 hari lepas tu lah. Okey, bukan silap. 2-3 hari lepas. Sabtu lepas, dan Ummi berbuat demikian bagi menghormati permintaan keluarga dan pasangan yang sama cantik, sama padan ini telah melangsungkan majlis resepsinya Sabtu lepas. Betul. Tapi kan, kalau dah berkahwin ni, kan nak tanyalah kepada Dr. Izzar Anwari ni. Dia izinkan tak Ummi berlakon lepas ni? Itu Ummi Nazeera jawab. Saksikan. Selamat pengantin baru kami ucapkan kepada pelakon Ummi Nazeera dan pasangannya Dr. Izzar Anwari yang telah melangsungkan majlis resepsi mereka di Hotel Shangri-La, Kuala Lumpur pada Sabtu lalu. I'm very happy that saya pilih Dr. Izzar menjadi suami saya. Saya menerima Dr. Izzar sebagai suami saya sebab so far he has been a very good husband. Especially bila saya buat perangai ke apa. Contohnya macam kita kan kadang-kadang perempuan biasalah kan. Kita ada mood-mood kita kan. Tadi pun saya agak nervous. Dia pegang tangan saya. Dia cakap, sayang, look at me. It's okay. It's going to be okay. Don't worry. Macam tu. Smile. Look at me, smile. So, I like that. He calms me down. Dia tak boleh. Kalau orang tanya pasal saya, dia akan nervous. Dia akan terdiam. Mesti ramai yang nak tahu ciri-ciri yang ada pada Ummi yang membuatkan Dr. Izzar ni tertawan, kan? Apa-apa keputusan, dia akan bincang keluarga dan senyuman dia sekarang ni. Saya suka. Tapi yang penting dia pandai membawa dirinya. Ibu sebagai seorang anak perempuan dan seorang artis juga. Dan juga isteri. Baru-baru ni isteri kan, seminggu dah isteri. Alhamdulillah. So, that's all. Suka maju dia orangnya. Tapi tak apa, sekejap je. So dia itulah bila Ummi merajuk pun dia tak ada nak merajuk balik. Dia just relax, tengok Ummi dah good mood. Ataupun dia tukar topik. Kalau kita rasa macam nak marah, dia akan tukar topik. So I think he handles people very well. Tak tahulah dia. Tak boleh lawan api. Kita kena sujukkan dia. So. Nampaknya Dr. Izzar tak menghalang isterinya untuk berlakon. Dan katanya diorang nak anak sampai 3-4 orang. Betul ke? Saya takkan menghalang sebab saya memang dah tahu dari awal dia memang mengawal inilah lakonan dia memilih watak-watak dia. So, watak-wataknya ni memang jagalah. So I'll be happy if she continues. Kita tak plan dengan apa-apa. Ada rezeki insya-Allah lah. Sebab saya tengah fikir. Berapa orang nak? Wow, best soalan tu. Berapa orang nak? Saya 3 at least. At least ke at most? Tiga lah dulu. Bagi sampai dulu lah. Itulah 3 lah bagi saya. 4.